Sabay, VTNEX in 10, 9, 8, 7, 6, 5 seconds, 4, 3, 2, Q Music EQ. Yes. Pernah lah dulu. Tapi diorang terus menyanyi, itu karier diorang. Kan, kan beza tu kan. Alif Aziz, Alif Satan, Bapa Buana, Jian, Syam Visa, Muzik. Di sini kau dan aku. Iron Man dengan Wonder Woman. Hello.